Operasi kita pada hari ini merupakan satu operasi yang rutin, bukanlah operasi yang khas atau rutin, di mana kita kerap mengadakan audit ataupun naziran ke atas IIM-IIM supaya dia mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Di mana pada hari ini sejumlah SPIM iaitu CJ Pengajaran Institut Mandu 19 telah diperiksa, manakala jumlah kenderaan Institut Mandu sebanyak 19 kenderaan telah diperiksa, mana sejumlah 19 calon terlibat dalam periksaan pada kali ini, dan sebanyak 14 notis saman telah dikeluarkan, dan sebanyak 1 kertas siasatan telah dikeluarkan, dan sebanyak 4 kenderaan telah disita. Kesalahan-kesalahan tersebut boleh saya kategorikan sebagai berikut. Yang pertamanya, pengajar membiarkan calon secara bersendirian, iaitu tidak di bawah kendalian atau penguasaan pengajar, di mana banyak 4 notis telah dikeluarkan. Yang keduanya, pengajar ataupun cikgu tidak memakai tali pinggang keledar ataupun seatbelt, sebanyak 5 notis telah kita keluarkan. Yang ketiganya, pengajar merokok, iaitu sebanyak 1 notis telah kita keluarkan. Yang keempatnya iaitu LDL calon tamat tempoh, iaitu lesen belajar tamat tempoh, sebanyak 1 notis telah keluarkan. Yang seterusnya LKM tamat tempoh, iaitu LKM kenderaan, protek kenderaan, kenderaan Institut Mandu, sebanyak 1 notis kita keluarkan. Dan yang terakhirnya, insurans telah tamat tempoh, iaitu 1 notis dikeluarkan. Secara keseluruhannya, di bawah JPJ P22 sebanyak 14 notis compound kita keluarkan. Dan yang keduanya, notis 64 dalam kurungan 1 sebanyak 4 notis kita keluarkan yang melibatkan penyitaan kenderaan.